Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man tampil menjelaskan parti itu hanya memantau 80 kerusi parlimen yang berpotensi dimenanginya pada pilihan raya umum ke-15 dan ia bukan jumlah kerusi yang akan ditandingi mereka. Ini kerana katanya Perikatan Nasional belum membuat keputusan berhubung pembahagian kerusi bagi PRU15. Beliau berkata setiap parti akan membuat pemantauan ke atas kerusi yang dirasakan boleh dimenangi mereka terlebih dahulu. Semalam pengarah pilihan raya PAS Pusat Sanusi Muhammad Nur dilaporkan berkata parti itu menyasarkan untuk bertanding di 80 kerusi parlimen pada PRU15 berbanding 40 kerusi yang ditandinginya pada PRU14. Beliau berkata pihaknya sedang menganalisis kawasan yang mencapai indeks prestasi utama untuk dimasukkan dalam senarai 80 kerusi parlimen itu. Katanya kawasan yang tidak mencapai KPI akan digugurkan dan digantikan kawasan lain yang mempunyai peningkatan prestasi baik dari segi persiapan jentera maupun keperluan lain untuk menghadapi PRU15 dengan sasaran PAS memenangi sekurang-kurangnya 40 kerusi parlimen.